Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ni kita akan buat video squishy. Kita ada ni. Dia buat juga guys. Dia buat video juga. Ni dia. Ni. Okay, dia squishy. Kita orang buat sendiri tau. Jual. Okay, ini kita nak jual. Kita jual. Okay, yang ni kita orang jual RM1 je sebab dia kecil kan. Sebab Ni RM5. RM5. kita buat sendiri je, tak payah beli. Ni RM5. RM5. Wow, testernya. Ni tak flow sangat lah, okay? Oh my gosh. Okay. Okay, ni RM1. Lepas tu saya ada yang ni. RM1. Okay, yang ni RM5. RM1 guys. RM1 bodoh. Dia lah dekat RM5 lah. Ni RM5. Flow. Okay. Ni yang tu RM5 tau. Lepas tu saya ada Fokus. ni. Dia kata I like you. Yang ni RM4. okay, yang ni RM4. Ni RM3 guys. RM4, okay? RM4. RM3 guys. Tunjuk dua tadi. RM4. Okay, RM4. Lepas tu kita ada I love you. Okay, squishy ni pun RM3. RM4. Ni RM3 tu. oh, salah. Bukan RM4. Saya pun ada buat video. Oh, bukan RM4, RM3. Ini adalah RM4 guys. Ni RM3 Dia guys. kata I like you. Ni I love you, okay? Dia kata. Testernya so slow. Lepas tu kita ada panda. Okay, yang ni. Ini Nutella guys. Yang ni. Tu RM6. Okay, yang ini RM6. Okey, ini sangat. Ini RM3. Yang ini pula. Nutella. Nutella guys. Yang ni pula. Okey. Okay, yang ni dia kata snake, love, Kita ada panda RM6. squishy, monkey, slime, love, squishy, snake. Next. Yang ni dia ni RM2 je. Tak, bukan RM2 tau. Shana. Oh, ini RM5. Oh guys, sorry, ni RM5. Bukan RM2, RM5. Okay guys. Ini RM5. So, kita ada Ini Nutella. Nama squishy-nya. Nutella. Ni shine. Okay, Nutella ni. Shine. Nutella berapa ringgit? Nutella. RM3. Okay, Nutella ni RM3. Okay. Kita ada 1, 2. Cute kan guys? Okay, kita tulis sekejap Okay guys. Untuk kita orang buat. Ni kata kita orang buat. Ada yang kita orang buat. Guys. Tada, shine. Nutella. I like you. Panda. Mochi mana mochi mana? Asal ni je ada 8 lah. Ni je lah. Ada 8. Mana tak tahu? 3, 4, 5, 6, 7. Diorang ni lah. Sekian tu lah. Siapa mochi? Mochi paling dapat buat. Tak nampak pun. Tak. Ada. Ini guys. Cute kan? Tak. Bukan cute. Okay. Apple. Kuya. Guys, Nutella. Nutella. Tepat di mana? Subscribe you guys. Bye. Susah nak tutup. Saya pula tutupkan lagi. Sekejap lagi baru saya tutup. Lagi ya pula. Okay. Kena buat sekali je. Sekejap. Mana video ni tadi tu?
Okay, ni guys. Alah, bodoh dah. Sorry guys, sorry. Nenek. Allah. Ni nak buat TikTok. Ni hantar dah. Wah, dia bagi hadiah lah. Okay, ni je guys. Okay, bye. Assalamualaikum guys. Kak.